What about me? What about you? What about me and you together? Kepala bapak kau. Kepala bapak kau. Sayang, buatin yuk. Buat itu yuk, sayang. Ayo. Sini, sini kau. Kau di dekat aku. Yang mana? Yang ini. Kok aku grogi ya, Om? Yang mana? Yang ini. Bismillah calon lonte. Kan otaknya kau. Hahaha. Alah, banyak pacet kau keluar semek.